Tun Dr. Mahathir Mohamad juga hari ini ada mengesahkan beliau telah mengeluarkan satu arahan larangan keluar negara terhadap bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dan isteri Datin Seri Rosmah Mansor. There are a lot of complaints against him, all of which have to be investigated, and because of the complaints being made and we find that some of the complaints are valid, we have to act quickly because we don't want to be saddled with the problem of extradition from other countries. Saya kena bagi arahan kepada mereka tentang banyak perkara yang perlu dilakukan sekarang ini setakat yang ada kuasa kepada saya dan tanggungjawab mereka. Umpamanya kalau saya nak suruh tak bagi Najib keluar negara, saya tak boleh pergi ke airport tahan Najib. Saya kena tanya dan suruh orang yang berkuasa.